diamalkan oleh kita. Juga kadang-kadang saya sebagai Perdana Menteri, orang besar, tak boleh guna kapal bang kerjaan, tak boleh guna kereta kerjaan, tak boleh guna segala kemudahan kerjaan. Sama saya berkempen di Cameron Highland, saya kena sewa pesawat ni apa, helikopter swasta untuk pergi ke tempat itu, dan kereta milik saya sendiri terpaksa bawa ke sana untuk saya nak daripada lapangan terbang itu nak pergi ke tempat berkempen. Tak boleh guna, langsung balik pun macam tu juga. Tapi ini adalah sekatan yang luar biasa, kerana biasanya pegawai dan menteri pun bekerja luar masa. Saya minta supaya diberi overtime job work, tapi dia orang tak bagi. Rugilah jadi Perdana Menteri ni. Nak jadi anggota dalam syarikat-syarikat pun dah tak boleh. Dulu dapat juga allowance, lah ni tak dapat lah.